Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita teruskan lagi ya dengan 21 sifat kepimpinan untuk abad 21. Yang keduanya adalah adil, berlaku adil. Jadi dalam Quran ada banyak diperintahkan supaya berlaku adil. Di antaranya dalam surah Al-Maidah ayat 8 Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillahi syuhada'i bil qist, kan. Hai orang beriman, hendaklah kamu jadi orang-orang yang menegakkan kebenaran kerana Allah, kan, dan menjadi saksi dan adil, kan. Dan janganlah sekali kebencianmu terhadap satu kaum mendorong kamu untuk berlaku tidak adil. Berlaku adillah, kerana adil itu lebih dekat kepada takwa, dan bertakwalah kepada Allah, sungguhnya Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan, ya. Jadi ini dia kuncinya. Walaupun kita benci pada satu orang, jangan sampai kita tidak adil kepada dia dan golongannya, kan. Dan banyak kelebihannya orang yang berlaku adil ni, kan. Dalam satu hadis sahih, kan, muttafaq alaih, Rasulullah bersabda, ada 7 golongan manusia yang akan Allah naungi dalam naungannya pada hari yang tidak ada naungan selain daripada naungannya, iaitu pemimpin yang adil, ya. Ada 7, salah satunya adalah pemimpin yang adil. Allah naungi, kan, ketika di padang mahsyar tidak ada lagi naungan, Allah naungi pemimpin yang adil ini, kan. Dan juga dalam satu lagi hadis riwayat Imam Ahmad, Rasulullah bersabda, ada 3 manusia yang doanya tidak ditolak, iaitu pemimpin yang adil, orang yang berpuasa sampai dia berbuka, dan doa orang yang teraniaya, ya. Jadi memang hebat, luar biasa, ya, pemimpin yang adil ni, doanya memang dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kan. Dan banyak kelebihannya lah, kan. Di antaranya, ya, ini ketika zaman Khalifah Marwan bin Al-Hakam, panglima tenteranya di Afrika Utara pada waktu itu adalah Hasan bin Nu'man, ya, menghadapi masalah. Dia nak tawan Maghribi, kan, tapi tak dapat. Dia ni bersikap keras, ya, kepada orang-orang barbar yang ada di situ, kan, yang menyebabkan dia sukar mendapat sokongan penduduk tempatan, orang barbar lah. Lalu Khalifah memindahkan dia ke kawasan Byzantium dan menggantikannya dengan Musa bin Nusair, ya. Musa bin Nusair ni adalah panglima yang adil, bertimbang rasa, dan akhirnya dia mendapat kepercayaan daripada orang-orang barbar dan juga orang tempatan, dan mereka dengan senang hati memeluk Islam dan berjuang bersama-sama Musa bin Nusair untuk terus mara hingga dia dapat menawan keseluruhan Afrika Utara. Kemudian dilantik menjadi governor wilayah yang dinamakan Ifrikaya, yang sekarang meliputi kawasan Tunisia, Algeria dan Maghribi sekarang ini. Di antara orang barbar yang meluk Islam itu adalah Tariq bin Zaid, ya. Tariq bin Zaid ni orang yang masuk Islam, ya, kemudian, dan dia ni sangat hampir dengan Musa bin Nusair, mendapat kepercayaan lah. Jadi Tariq ni melihat Musa sebagai mentornya dan menyontohi apa saja, meneladani apa saja yang dibuat oleh Musa. Jadi dia bersifat sangat adil lah. Masa sama dia berani, kan. Jadi berita keadilan dan sikap bertimbang rasa Musa bin Nusair ni telah sampai ke semenanjung Iberia. Iberia ni Spanyol dengan Portugis sekarang lah, kan. Jadi di sana rakyat dilayan oleh Raja Spanyol dengan zalim. Ini menyebabkan beberapa orang kenamaan mereka, pemimpin mereka itu datang ke Afrika Utara, berjumpa dengan Musa bin Nusair ni, berjumpa untuk minta tolong lah, kan. Sebab raja mereka kejam sangat, kan. Di antara pembesar itu adalah Don Julian Conde de Ceuta, kan. Orang yang sangat tidak puas hati dengan Spanyol lah, kan. Lalu Tariq dengan 7,000 tenteranya yang terdiri daripada orang-orang barbar dan Arab menyerang semenanjung Iberia, dan bila dia mendarat, dia berhadapan dengan 100,000. Dia 7,000 aja, kan, lawan 100,000 orang tentera, kan. Tapi akhirnya satu demi satu wilayah Spanyol dan Portugal dapat ditawannya, hanya dengan 7,000 orang sahaja, kan. Sebab orang tempatan melihat dia seorang yang adil, manakala Raja Spanyol pada waktu itu adalah raja yang kejam, kan. Kita lihat pula Umar Abdul Aziz, ya, seorang yang juga yang terkenal dengan keadilan dia, kan.
ketika dia dilantik jadi governor di Madinah, keadaan Madinah waktu tu tak berapa aman lah. Tapi bila dia dilantik itu menjadi aman damai kan, aman damai, tentram lah kan. Sebelum tu, governor sebelum tu ganas sikit lah, namanya Hisam bin Ismail al-Makhzumi kan, memerintah zalim menyebabkan keadaan Madinah tidak tentram kan. Tapi bila dia datang tu jadi aman damai. Bahkan orang-orang yang teraniaya di tempat-tempat lain, terutamanya oleh governor di Iraq itu Hajjaj bin Yusuf, lari ke Madinah kan. Dan apabila Umar dilantik menjadi khalifah, dia telah melakukan banyak perubahan dalam pemerintahan. Negeri Iraq yang besar itu telah dipecah-pecahkannya ke beberapa daerah, dan perkhidmatan Hajjaj bin Yusuf sebagai governor Iraq yang zalim itu telah ditamatkan. Dia memastikan setiap pelantikan adalah orang-orang yang benar-benar kompeten, dan juga adil. Governor-governor tempat-tempat lain seperti di Yaman, Afrika Utara dan Andalusia juga telah dilantik yang baru, yang benar-benar kompeten, yang berintegriti yang tinggi dan adil. Kan? Jadi ramai orang yang masuk Islam pada waktu itu. Kan? Pasal melihat keadilan pemimpin pada waktu itu. Ini menyebabkan kutipan jizyah. Jizyah ni berkurang, berjizyah. Sedangkan masa pada waktu itu di antara sumber utama kerajaan Islam adalah jizyah. Itu tax kas, cukai yang dikhaskan untuk orang-orang yang belum Islam lagi kan. Jadi bila ramai masuk Islam, sumber pendapatan berkurang. Jadi governor-governor pun bimbanglah tengok ni duit dah berkurang kan. Kemudian dia jawab apa? Dia jawab kepada governor-governor dia, aku ni bersetuju dilantik menjadi khalifah untuk mengajak orang kepada Islam, bukan menjadi pemungut cukai kan. Jadi untuk menggantikan cukai jizyah ini, dia telah merintahkan kan, memerintahkan supaya dibuat teks yang lain lah, menggantikan teks jizyah ni, yang tidak membebankan rakyat kan. Dan akhirnya dengan tax reform ini dan juga dengan keadilan dia, tak ada lagi orang miskin di semua di kawasan pemerintahan Islam pada waktu itu. Wang zakat, wang yang diperuntukkan untuk orang Islam, untuk orang miskin, sudah tak digunakan. Tak ada orang miskin lagi kan. Itulah dia keadilan yang telah ditunjukkan oleh Khalifah Umar Abdul Aziz. Nabi Sulaiman satu lagi yang terkenal dengan keadilan dia dan kebijaksanaannya kan. Dan dia selalu dibawa oleh bapa dia, itu Nabi Daud, David ya, Solomon dan David ni. Nabi Daud bawa dia untuk menyelesaikan masalah-masalah pertikaian rakyat kan. Satu ketika ada seorang datang membawa masalah, iaitu kebun dia dimakan kambing, orang pengembala kambing lah kan, rusak. Nabi Daud nak buat keputusan supaya kambing tu diserahkan kepada kebun yang dah rosak tu, kepada pemilik kebun yang rosak tu. Tapi Sulaiman kata, cadangkan tak macam tu kan. Dia cadangkan supaya kambing tu dipinjamkan sementara waktu kepada pemilik kebun, dan dia boleh mengambil hasil daripada kambing tu. Sementara tu pemilik kambing tu betulkan balik kebun orang tadi, dan apabila sudah betul, pulangkan balik kan. Jadi Nabi Daud setujulah dengan cadangan Nabi Sulaiman. Dan satu lagi kes, ada dua orang ibu kan membawa seorang bayi. Mereka ada dua, masing-masing ada bayi lah, ada baby kan. Mereka pergi bertani. Jadi ketika mereka bercocok tanam, seekor serigala menerkam salah seorang bayi itu dan memakannya. Jadi kedua ibu itu pun berebut memiliki bayi yang seorang lagi itu. Jadi mereka jumpa Nabi Daud. Nabi Daud raja waktu itu kan. Jadi selepas kedua-duanya berhujah, Nabi Daud lalu membuat keputusan untuk memberikan baby itu kepada salah seorang yang pandai berhujah tu, yang hujahnya kuat dan pandai berhujah ni kan. Tapi Nabi Sulaiman cadangkan yang lain. Dia kata, pasal dia orang macam lawyer kan, kalau dia pandai berhujah, dia menang lah kan. Jadi macam itulah. Ibu yang seorang ni dia pandai berhujah dan very strong argument, dia menang. Tapi Nabi Daud kecadangkan, bagi dia pisau. Aku nak belah baby ni
11 orang dapat kan. Orang yang seorang perempuan tu kata, okey dia setuju dibelah dua. Tapi yang seorang lagi tu tak apalah, dia kata, asalkan baby tu selamat bagilah kat orang tu. Aku tak akan tuntut lagi, katanya kan. Jadi Nabi Sulaiman faham dan Nabi Daud pun faham. Sebenarnya itulah ibu yang sebenarnya. Walaupun dia kalah dalam perkara yang awal, dalam perbicaraan yang awal, tapi Nabi Sulaiman dengan berbuat demikian dia tahu bahawa itulah ibu sebenar kepada baby itu kan. Jadi itulah dianya kan, keadilan ya, ditunjuk oleh para rasul, dan kita sebagai pemimpin perlu mendidik kan, membina sifat itu, bukan saja pada diri kita, pada anak-anak kita dan juga kepada kalau guru-guru kepada murid-murid mereka ya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.